Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Seperti biasa, saya akan minta tuan-tuan untuk subscribe channel youtube.amran untuk memberikan saya ruang dan peluang berkongsi pengalaman, memberikan pandangan tentang situasi politik di negara kita pada hari ini, terutama ketika kita sedang menuju kepada PRU 15 dengan maklumat saya iaitu kerajaan tanpa DAP. BAP hari ini tuan-tuan memainkan dua naratif. Pertama, naratif lama iaitu kalau kerajaan Perikatan Nasional ini kembali, maka Datuk Seri Najib yang mereka anggap sebagai kleptokrat akan kembali dalam kerajaan. Itu satu. Naratif kedua, naratif keduanya pula ialah apabila parti-parti Melayu dalam Perikatan Nasional terutama antara PPBM dengan AMNO ini bertembung maka mereka mempunyai peluang untuk memenangi PRU15 yang mana seperti yang berlaku dalam PRU14 yang lalu berlakunya pertembungan antara AMNO dengan PAS dalam satu kerusi maka yang mendapat manfaat adalah parti komponen dalam Pakatan Harapan yang ditunjangi oleh DAP ini yang sedang berlaku justru itu adalah menjadi satu harapan ataupun saya kata sebagai senario terbaik untuk kita mendepani PRU15 dengan matlamat untuk menubuhkan sebuah kerajaan tanpa DAP adalah PPBM ataupun Bersatu hendaklah kembali kepada AMNO. Ini logik sebab takkan ikan kecil nak makan ikan besar. Ikan bes bukanlah makan kata tetapi ikan kecil mestilah bekerjasama dengan ikan besar. Dan kerana sebahagian besar daripada Bersatu itu pun datang daripada AMNO. Saya rasa hasil daripada perbualan perjumpaan dengan NGO-NGO Melayu dan juga rakan-rakan dalam politik yang berbangsa Melayu, saya rasa UMNO tak ada masalah untuk menerima Tan Sri Muhyiddin. Dan begitu juga Tan Sri Muhyiddin yang telah lama berpolitik menerusi UMNO, tentunya tidak ada masalah untuk kembali kepada UMNO dan membawa ke semua tiga lebih kurang 30 ahli parlimen bersatu untuk duduk kembali dalam UMNO dan menjadikan sebuah kerajaan yang kuat dan UMNO yang kini mempunyai 40 kursi 40 kerusi boleh bertambah kepada 70 kerusi. Dan mereka ini sebenarnya mempunyai DNA yang sama. DNA Tasri Muhyiddin tu sebenarnya berasal daripada UMNO. Dan kebanyakan ataupun boleh kata semualah ahli-ahli parlimen daripada bersatu itu datangnya daripada UMNO. Dan kita dapat lihat DNA ini mungkin boleh dicantumkan semula dengan melupakan kisah-kisah yang lalu demi untuk menyelamatkan bangsa Melayu demi untuk menubuhkan sebuah kerajaan tanpa DAP yang Tan Sri Muhyiddin sendiri tahu dengan ada DAP dalam kerajaan akan mengkucak kacirkan negara. Bagi kumpulan Azmin pula, saya tak payah cerita lah. Sebelum ni saya pun dah cerita banyak pasal pertembungan di antara Azmin dan juga DAP. Untuk pengetahuan tuan-tuan, musuh utama atau musuh nombor satu DAP dalam Pakatan Harapan adalah Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Senang cerita macam ni Kalau sehari Tony Pua tak kutuk Azmin Ali, tu bukan Tony Pua lah. Dan kebanyakannya, kebanyakannya pemimpin-pemimpin BAP, terutama di peringkat negeri Selangor, tidak pernah suka dengan Azmin Ali. Justru bagi saya, best scenario juga selain daripada bersatu kembali kepada UMNO tanpa, dengan membuang ego dan juga melupakan kisah-kisah lama, bagi saya Datuk Seri Azmin juga perlu kekal dalam Perkataan Nasional dengan menubuhkan sebuah parti baru okay, untuk melawan DAP di Selangor, Pulau Pinang dan juga beberapa negeri lain. Ini sepatutnya menjadi fokus parti Azmin iaitu untuk melawan DAP kerana dalam kumpulan Azmin sendiri, selain daripada Datuk Seri Azmin, Datuk Mansur Osman juga adalah seorang musuh ketat pada DAP. Tuan-tuan mesti pernah ingat insiden di mana Datuk... Mansur Osman pernah berkata Linggo Eng sebagai koki ergen dan tokong. Itu adalah cerminan kata-kata seorang uh, timbalan Ketua Menteri kita iaitu yang mencerminkan Linggo Eng ini sebagai koki ergen dan tokong. Itu menunjukkan bahawa semasa di Pulau Pinang, walaupun PKR diberikan jawatan timbalan Ketua Menteri, maknanya Gua Eng masih lagi mempunyai cekaman yang kuat dalam segala aspek pentadbiran negeri Pulau Pinang, terutama jatuh kesehatan sebab apa? Sebab kerja Lim Guan Eng sebagai ketua negeri Pulau Pinang adalah jual tanah, jual tanah, jual tanah semata-mata untuk poket sendiri. Jadi tuan-tuan dalam kita mendepani PR15 dengan matlamat kerajaan nampak DAP ataupun kita mahukan rakyat menolak sepenuhnya DAP bersama sekutu-sekutunya PKR, uh, PAN, uh, warisan dan sebagainya daripada kerajaan ini, kita perlulah menjadi kuat dengan parti-parti Melayu ini bergabung ataupun konsolidit dalam sebuah pakatan yang kuat dan pastinya AMNO menjadi wadah terbesar untuk orang Melayu kerana pemimpin-pemimpin bersatu itu sendiri datang daripada AMNO. Jadi kita nampak ini adalah best scenario ataupun uh, satu keadaan yang paling terbaik ataupun kaedah yang terbaik bagi kita mengelakkan sebarang pertembungan sesama sendiri sama ada dalam pemilihan kawasan ataupun ketika memilih calon nanti oleh kerana kita mahukan pertemuan satu dengan satu ini akan menjadikan Perikatan Nasional itu lebih kuat UMNO lebih kuat penguasaan politik Melayu lebih kuat dan yang akhirnya akan men mencapaikan matlamat kita untuk menjadikan atau menubuhkan sebuah kerajaan tanpa DAP jadi tuan-tuan saya berharap di luar sana kalau ada ahli-ahli AMNO -ahli ataupun ahli-ahli Bersatu yang mendengar video ini, saya harap kita berlapang dada. Eh, kalau AMNO kita terima kembali Bersatu kerana mereka ini adalah bekas AMNO, mempunyai DNA AMNO yang cukup kuat. Semata-mata untuk kita menerima kembali Bersatu kerana kita mahu memperkuatkan pengaruh politik Melayu di negara ini. Bagi Bersatu pula, kamu adalah bekas AMNO dan kembalilah kamu kepada UMNO untuk kita menguatkan lagi kembali landasan politik Melayu agar kita dapat terus menumbangkan DAP pada bukan saja pada PRU-15 malah pada PRU-PRU yang akan datang. Yang pastinya DAP hari ini menggunakan naratif pertembungan di antara UMNO dan juga PBBM semata-mata untuk mencerminkan bahawa mereka ini masih lagi mempunyai harapan untuk memenangi PRU-15 dan dengan itu mereka mungkin dapat mengekalkan sokongan masyarakat Cina kepada mereka. Kita tengok hari ini, di Negeri Sembilan pun ada adun DAP yang dia keluar parti kerana pemimpin DAP hari ini, penyakit koki ergen dengan tokong ni yang berpunca daripada Gelunggu Eng telah menyerap kepada pemimpin-pemimpin lain. Tak lain tak bukan pertembungan di antara adun Rahang ataupun adun DAP daripada Negeri Sembilan ini berpunca daripada pertelingkahan yang berlaku di antara beliau dengan bos di Negeri Sembilan. Yang mana hari ini telah dijangkiti satu virus baru. Iaitu virus daripada Lingua Eng yang bernama Koki Ergen Entokong. Okay? Itu satu. Bab kedua. Kalau orang tanya saya hari ini. Macam mana pula dengan DAP? Apakah strategi DAP untuk mendepani PR15? Tuan-tuan kena faham. Kalau PR14 dulu. Strategi DAP ialah untuk menyelamat bapa, menyelamatkan anak dengan bekerjasama dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk membentuk satu koalisi yang kuat kerana Anwar Ibrahim ketika itu dalam penjara. Jadi mereka perlu menggunakan Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk menubuhkan satu koalisi yang kuat dan akhirnya memenang berjaya memenangi PRU 14 yang menyebabkan anak terlepas daripada kes Banglo. Okey, untuk PRU 15 pula perkara yang sama juga. Bapa sedang mencari jalan untuk menyelamatkan anaknya juga daripada kes terowong yang sedang disiasat oleh SPRM ketika ini. Bapa sanggup lakukan apa saja semata-mata untuk selamatkan anak. Dan kita jangan terkejut kalau di April satu hari nanti mungkin akan cuba berkawan-kawan dengan Perketan Nasional semata-mata nak selamatkan anak. Politik bapa selamatkan anak ini telah dijalankan oleh DAP sejak sekian lama. Dan hari ini kita dapat lihat bahawa SPRM giat menyiapkan kertas siasatan ke atas anak dalam kes terorong dan saya pasti bapa sedang memikirkan cara bagaimana untuk menyelamatkan anak pada kali ini cuma tak nampak lagi macam mana tetapi matlamat bapa adalah untuk menyelamatkan anak daripada kes terorong dengan mungkin mendapat kerjasama justru hati-hati berwaspada dengan kerajaan dengan DAP ini sebab kerajaan mungkin akan di Uh, pujuk oleh mereka, Perikatan Nasional mungkin akan uh, terpedaya dengan muslihat mereka semata-mata kerana politik bapa nak selamatkan anak, anak. Itu yang sedang berlaku. Jadi tuan-tuan, kita harus berwaspada. Satu, kita harus membuka peluang melapangkan dada untuk kita melihat parti-parti Melayu ini kembali bersatu. Bersatu harus bergabung semula dengan AMNO dan juga uh, Azmin Ali menubuhkan parti untuk melawan DAP manakala lepas terus dengan istiqamah bersama Perikatan Nasional. Kedua, kita kena faham politik DAP hari ini adalah politik bapa selamat anak. Itu yang kita kena faham. Dan kita tengoklah makan popcorn melihat drama DAP pada kali ini. Okey. Sekian saja video saya pada kali ini. Saya ucap terima kasih kerana menonton. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam video-video akan datang. Dengan itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.